Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton channel Studio and Exploration dalam rancangan Eksplorasi Misteri Mistik. Saya Nazri Saleh, hos anda. Hari ini saya bawakan anda kepada sumber maklumat yang kami perolehi dari kaedah ilmu kebatinan secara Islam, iaitu Al-Haq. Jika anda tidak suka dari sumber tersebut, sila berhenti menonton video dari channel ini. Sebelum saya teruskan video ini, bantu saya dengan tidak skip iklan ketika menonton video di channel ini. Subscribe channel ini kepada yang belum subscribe dan share video ini, semoga ramai yang akan dapat manfaat, dan pastikan anda menonton video ini sampai habis supaya anda faham secara menyeluruh berkenaan sejarah yang ingin disampaikan. Bangsa Melayu dikatakan mampu membina kapal-kapal laut yang amat hebat oleh para pengembara dan penulis Eropah, terutama dari Sepanyol dan Portugis seperti Tom Perez, Godinho de Heredia dan Duarte Barbosa, di mana mereka mencatatkan kapal-kapal milik bangsa Melayu yang berlayar dan berlabuh di pelabuhan Melaka bersaiz besar. Dalam catatan sejarah, Sulalatus Salatin menceritakan tentang bahtera Sultan Mahmud Shah berlayar ke Majapahit berlaku dalam abad ke-15 Masihi adalah kapal yang cukup besar bernama Mendam Berahi, di mana lebih besar dan hebat daripada kapal Portugis Flor de la Mar. Pelabuhan Melaka juga dikatakan merupakan pelabuhan yang amat sibuk dengan kapal-kapal. Malah ada sejarawan menganggarkan pelabuhan Melaka menerima 2,000 buah kapal yang datang berlabuh ke Melaka atas urusan perdagangan dalam satu hari. Catatan Yunani, Portugis, Belanda, Spanyol, Jepun dan Cina menunjukkan tamadun Melayu hebat dengan teknologi perkapalan dan persenjataan mengatasi bangsa-bangsa lain pada zaman abad ke-2 Masihi hingga abad ke-16 Masihi. Dikatakan sebenarnya dalam zaman Portugis memang ada tercatat dalam tulisan Portugis yang menyatakan di mana tukang-tukang Melayu dalam membuat kapal telah dibawa ke negaranya bagi tujuan untuk mempelajari teknologi perkapalan tersebut. Kapal terbesar milik Sultan Melaka yang ada disebut dalam sejarah ialah kapal Mendam Berahi. Mendam Berahi dimiliki oleh Sultan Mansur Shah, di mana era pemerintahannya digelar sebagai Zaman Keemasan Melaka. Kapal tersebut merupakan sebuah kapal jenis jong atau gali yang amat berbeza sekali dengan kapal-kapal lain yang sezaman dengannya. Kapal ini jauh lebih besar daripada kapal Flor de la Mar. Ianya dibina pada tahun 1453 dan kapal ini diterajui atau diketuai oleh Datuk Laksamana Hang Tuah ke mana pun ia berlayar. Sungguh kapal ini amat besar dan begitu gah menyusuri seluas lautan di dunia. Ianya adalah lambang keagungan dan kemegahan Kesultanan Melaka suatu ketika dulu. Panjang kapal ini ialah 328 kaki dan lebarnya pula 36 kaki. Apa yang lebih menarik ialah ia dibina tanpa menggunakan paku tetapi menggunakan teknik pasak kayu. Ini merupakan ciri khas seni bina Melayu pada kapal Mendam Berahi. Kapal ini mempunyai 7 tingkat, di mana 2 tingkat berada di bawah paras air dan 5 tingkat lagi berada di atas. Terdapat 3 tiang layar utama. Layar di tengah-tengah disebut sebagai layar agung. Kapal yang besar ini turut mempunyai dayung berjumlah 100 buah yang menempatkan 50 di kiri dan 50 di kanan. Setiap dayung pula dikendalikan oleh 2 orang dan ini bermakna ada 200 orang pendayung dalam satu kapal. Kapal ini mempunyai 2 dek. Dek di belakang adalah untuk raja yang dibalut dengan kain baldu berwarna kuning. Pemegang di dek ini diperbuat daripada emas. Pada dek depan pula adalah untuk orang-orang kebanyakan. Dan dek hadapan ini dilengkapi dengan 5 buah meriam besar dan berpuluh-puluh lagi meriam di sisi-sisi kapal, termasuklah lela, rentaka,
serta pemuras dan lain-lain senjata. Muatan kapal ini dianggarkan sekitar 500 ke 700 tan. Di muncung kapal, diperbuat dari teras kayu cengal batu, diruncing dan ditajamkan. Fungsinya ialah untuk merempuh dan menghancurkan kapal lain apabila bertemu musuh. Caranya dengan menurunkan layar dan pendayung akan mendayung laju ke arah badan kapal musuh dan merempuh kapal tersebut hingga berkecai, serta prajurit akan melompat ke kapal musuh. Begitulah kehebatan mendam berahi ini yang amat digeruni di lautan, apatah di perairan Selat Melaka. Malah dalam catatan Alfonso sendiri, mereka menggelar Jong Alam Melayu sebagai penggegar dunia. Dalam catatan sejarawan Portugis iaitu Gaspar Correa, dalam bukunya Lendas da India, Legend of India, beliau turut menceritakan keagungan dan kehebatan kapal mendam berahi buatan Melayu ini. Beliau begitu kagum dengan dinding kapal ini yang begitu tinggi sehingga kan tiada siapa mampu memanjat. Malah ribut dan taufan bukan penghalang bagi kapal mendam berahi ini. Walaupun dibedil kapal musuh, ianya tetap kukuh dan tidak karam. Kerana dinding kapal ini mempunyai 4 lapisan kayu yang begitu keras, dan walau dibedil oleh meriam Portugis, ianya hanya mampu menembusi 2 lapisan dinding kapal mendam berahi. Datuk Laksamana Hang Tuah pernah ke Siam untuk membeli gajah menggunakan kapal mendam berahi. Ketika itu, kapal ini mampu memuatkan sehingga 20 ekor gajah. Dan ketika itu juga, di atas kapal ini dilengkapi dengan peralatan perang seperti rentaka, meriam dan senjata lain, berpuluh ekor kuda perang dan beratus orang tentera. Bayangkanlah keluasan kapal mendam berahi yang gah ini. Ditambah pula, kapal ini diketuai oleh hulu balang termasyhur Melaka, Datuk Laksamana Hang Tuah, setiap kali ia berlayar menyelusuri lautan. Kapal ini turut ke China ketika Datuk Laksamana Hang Tuah diutus sebagai Duta Sultan Melaka ke kota larangan Maharaja dinasti Ming. Ketika ia berlabuh di China, pastinya orang-orang di China ketika itu terkejut dan begitu kagum dengan kapal mendam berahi, sehingga kan China pernah mengimport 200 buah kapal daripada Melaka kerana mereka mempercayai buatan dan teknologi pembuatan kapal di Melaka ketika itu begitu hebat. Selain China, Datuk Laksamana Hang Tuah juga pernah berlayar dengan kapal ini ke Jeddah, Istanbul dan banyak lagi. Begitulah sejarah kehebatan kapal perang mendam berahi yang perlu kita ketahui. Kita harus bangga dengan nenek moyang Melayu kita yang terdahulu, di mana mereka merupakan orang-orang yang hebat. Mereka handal dalam apa jua bidang, dari pertukangan hingga ilmu pelayaran membaca angin, cuaca dan arah. Walaupun kapal ini sudah tiada untuk kita lihat pada masa kini, tetapi ada banyak catatan termasuk catatan Tom Pyrus mengenai besarnya kapal ini dan kisah-kisah kehebatannya yang masih terpahat dan tersimpan dalam lipatan sejarah dan akan terus dikenang sampai bila-bila. Di mana hilangnya bahtera atau kapal mendam berahi selepas kejatuhan Kerajaan Melayu Melaka pada 1511? Sehingga kini masih kekal misteri yang tidak terjawab. InsyaAllah, dalam video ini, saya dan Puan Ita akan merungkai misteri ini secara batin. Apa yang akan saya sampaikan ini hanya untuk menyampaikan amanah besar yang diberikan oleh Allah kepada kami untuk disampaikan kepada umum supaya mengetahui kisah sebenarnya. Terpulang kepada anda sama ada ingin percaya atau tidak penerangan maklumat dari sumber batin ini. Tetapi sesungguhnya, kekuasaan Allah meliputi segalanya dan melampaui batas akal fikiran manusia. Jika Allah berkehendakkan sesuatu, maka jadilah ia. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam senarai barang rampasan Portugis, tidak dinyatakan mereka dapat merampas bahtera tersebut. Sehingga kini, masih tiada bukti yang boleh dikaitkan dengan bahtera mendam berahi. Menurut sumber batin yang kami perolehi, kapal mendam berahi memang benar ada pada zaman Kesultanan Melayu Melaka satu ketika dulu.
Ia merupakan sebuah bahtera atau kapal yang sangat besar milik Sultan Melaka yang diterajui oleh Datuk Laksamana Hang Tuah. Sebenarnya, dari awal lagi Sultan Mahmud Shah telah membuat perancangan dengan teliti di mana baginda tahu bahawa Melaka akan jatuh di tangan Portugis. Dalam perancangan pengunduran baginda, kapal Mendam Berahi telah dilabuhkan di suatu perairan yang tidak jauh dari Istana Melaka. Ia merupakan kawasan yang agak terpencil dan terlindung dari dilihat oleh musuh. Selepas kejatuhan Melaka, baginda melarikan diri melalui terowong bawah tanah terletak di bawah Istana Melaka yang telah dibina khas secara rahsia yang boleh menerusi jauh ke lokasi pantai di mana kapal Mendam Berahi berlabuh. Selepas baginda menaiki kapal tersebut, kapal Mendam Berahi terus berlayar jauh melalui Selat Melaka, kemudian singgah di kawasan Muar untuk mendapatkan bekalan makanan dan memberikan semangat kepada tentera Melaka di Kubu Bentayan. Kubu Bentayan merupakan kubu pertahanan terakhir Kerajaan Melayu Melaka pada 1511. Kemudian, Mendam Berahi meneruskan pelayaran menghala ke Bentan Riau dan baginda Sultan bersemayam di situ secara rahsia. Setelah itu, kapal Mendam Berahi meneruskan pelayaran menuju ke kawasan Jambi kerana atas perintah Sultan Mahmud supaya Mendam Berahi perlu dikaramkan supaya Portugis tidak dapat menjejak Sultan Mahmud Shah. Atas perintah tersebut, semua anak kapal telah membocorkan Mendam Berahi secara serentak. Proses tersebut agak memakan masa, tetapi akhirnya mereka berjaya karamkan kapal tersebut di sekitar kawasan Jambi. Selepas karamnya kapal berkenaan, anak kapal menaiki perahu kecemasan dari kapal Mendam Berahi dan mereka masing-masing menghala ke Bentan Riau. Ini bermakna kapal Mendam Berahi tidak hilang atau dirampas oleh Portugis, tetapi telah ditenggelamkan atas perintah Sultan Mahmud Shah bagi menghilangkan jejak baginda Sultan. Dalam pencarian saya di internet, saya terbaca satu penyiaran artikel di website berita1.com dari Indonesia pada 26 bulan 8, 2019 berkenaan satu penemuan bangkai kapal kuno di daerah Jambi, Indonesia, di mana dikatakan pembuatan kapal tersebut dipercayai menggunakan teknik pasak kayu yang digunakan pada sekitar zaman abad 13 hingga 14 Masihi. Keadaan bangkai kapal tersebut dikatakan masih kukuh. Ukuran kapal tersebut dianggarkan mencapai lebar 5.5 meter dan panjang puluhan meter berdasarkan kajian awal mereka. Arkeologi maritim dari Itali juga mengesahkan penemuan ini merupakan penemuan sebuah kapal yang besar, malah lebih besar dari penemuan bangkai kapal kuno di Mesir dan Afrika. Bentuk fizikal kapal kuno yang dilihat pada masa ini dianggarkan hanya dek, busur dan buritan. Seluruh kapal ini tidak kelihatan. Ada kemungkinan terdapat dua kapal di lokasi tersebut. Ini dapat dilihat dari penemuan hujung atau busur kapal kira-kira 24 meter ke timur lokasi di mana kapal purba ini dijumpai. Adakah penemuan bangkai kapal kuno oleh arkeologi itu adalah kapal Mendam Berahi? Berdasarkan sumber batin yang kami dapat, diyakini bahawa penemuan kapal tersebut adalah kapal Mendam Berahi yang sebenar. Ini juga disokong oleh keterangan berkenaan spesifikasi penemuan kapal yang diterangkan oleh pihak arkeologi di sana jika dibandingkan spesifikasi kapal Mendam Berahi yang tercatat dalam sejarah. Jadi harapan kita agar ada usaha dari kerajaan untuk membina semula replika kapal Mendam Berahi yang agung ini pada suatu ketika dulu. Semoga suatu hari nanti, impian untuk melihat kapal ini dibangunkan semula dapat direalisasikan demi menyedarkan generasi kini dan akan datang tentang kehebatan teknologi bangsa Melayu satu ketika dulu. Amin. Jadi itu saja video untuk kali ini, diharap dapat memberikan sedikit pendedahan kepada generasi kini dan akan datang, juga memberikan sedikit maklumat kepada pengkaji dan peminat sejarah supaya dapat merungkaikan lagi sejarah ini.
Jangan lupa sertai ahli member channel Eksplorasi Misteri Mistik ini dengan klik pada butang join di bawah video ini atau klik link pada ruangan description. Terdapat 4 pilihan peringkat package yang disediakan. Untuk penerangan lanjut, sila klik join sekarang dan anda akan dibawa kepada video penerangan berkenaan package-package tersebut. Jadi sampai di sini saja video untuk kali ini dan jumpa kita di episod akan datang yang lebih menarik insya-Allah. Assalamualaikum.